Ya Allah, sedap ke? Ya Allah, sedap sangat ke? Ya Allah, tunjukkan sikit petik tu, okey? Ah, itu dia. Tahu ke cara petik tu? Ah, petik, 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 petik. Kau patahkan boleh, bawa tekan ke bawah. Ah, ni sedap ke? Sedap. Sedap ke? Hai, manis. Ya Allah. Ha, juicy. Okey. Pak mentiga. Apa dia? Pak mentiga. Sedap ke? Sedap. Mana akak petik ke? Nak. Sedapnya amat ya Allah. Oh. Juicy. Okey, okey. Okey ke? Sedap ke? Okey, 1, 2, 3. Okey, alright. Okay, ladies. Petik buah sendiri ke? Ni video-video nak tunjuk gambar. You all sedang gembira. Okay. Tak, saya boleh ambil gambar juga. Jangan risau. Okay. Okay, pusing. Okay, kupik. Tu dia. Okay, gambar. 1, 2, 3. Okay. Satu soal lagi. Kak Ji, cepat pilih buah mana nak ambil tu. Okay, 1, 2, 3. Okay. Ni dia, kita petik kat sini. Banyak.